saya Azza Irda. Okey, masalah utama saya selain daripada kegemukan ialah double chin. Okey, double chin ni tak tahu nak buat macam mana lah, jenuh lah kalau nak every time nak keluar kena betulkan tudung bagi nampak tirus, ataupun Azza akan pastikan pakai apa tu shading banyak-banyak bagi nampak cantik macam ni kan. Tapi jenuh lah kan, every time nak keluar rumah nak kena betulkan tudung, nak bershading-shading bagai kan. And then kawan Azza ada buat rawatan di Premier Clinic, and then dia cakap rawatan ni memang sesuai sangat dengan Azza. And then Azza cakap rawatan apa tu? Dia kata Ultrapi. Ultrapi ni untuk skin tightening, lifting. And then yang paling Azza suka dan tertarik untuk membuat rawatan ni ialah kerana dia non-surgical. Bukan nak kena operation ke apa-apa ke, nak cucuk-cucuk ke apa semua tu tak ada. And then there's no downtime. Makna dia kalau kita buat hari ni, and then kita dah boleh buat aktiviti-aktiviti biasa kan. And then Azza fikir-fikir balik, bolehlah nak try tengok. And then masuk saja dekat Premier Clinic tu, Azza diberi macam sesi perbincangan dengan doktor yang bakal membuat rawatan tu lah. Okay, dan di situ alhamdulillah lepas dengar penerangan dia, proses dia, prosedur dia, macam mana cara buat dia apa semua, and then semua kerisauan Azza rasa macam hilang lah. Nak menjalani rawatan tu, okay, diberikan dulu numbing cream, so rasa kebas-kebas kan. Lepas tu bila buat tu kan rasa macam rasa sakit pun kan. Balik-balik tu Azza macam, tak adalah macam nak kena pantang ke apa ke. Azza lepas tu pergi tengok wayang dengan anak-anak, pergi dinner dengan anak-anak, rasa macam tak ada macam macam menjalani satu rawatan yang sangat-sangat macam major lah kan. Tapi sebenarnya impact dia sangat-sangat major, because sekarang dah lepas beberapa bulan Azza sendiri dah dapat rasakan macam pipi ni macam runcing sikit lah kan. So tak macam bila nak keluar pun tak perlu macam nak betul-betulkan tudung je kan untuk nak pergi runcing, and then tak perlu lagi nak shading-shading bagai kan. So Azza rasa macam seronok lah. Dia seronok dapat buat rawatan ni. Sungguh-sungguh efektif. And then dia macam natural. Tak adalah buat macam hari ni, besok tu nampak runcing, orang semua tengok, ya dia buat plastik sendiri Dia tak nak, dia tak nak macam tu kan. So this is very safe, non-surgical punya ni, and very effective untuk lifting dan skin tightening. So kalau mereka yang nak runcing seperti saya, bolehlah sama-sama kita mencuba rawatan Ultrapi di Premier Clinic. Jom!